kenapa? Hah? Gua mau sentuh ya, udah. Terus ke agama noyo. Mobil pas tinggal ya pas. Sana pada itu pada tu duduk dah lagi tu. Birki lagi duduk dah. Birki. Masih lagi mana? Nak ke sini ni cuma tanya ni. Perpasti apa masa ni lembur ada? Ini sana area sana sini area. Polis itu juga orang macam apa? Harus kita skor dulu. Ia saya video pun orang jalan punya. Pasti mana? Hah? Yeah. Ah. Kau tu tolong dia tu tu. Itu tu okey, kita tolong mana lagi. Apa? Bang Haji sih. ये और हेलीकॉप्टर को कितने रुपया लिंस वाला रुपया करोड़ होने करोड़ बने हैं नहीं पहला हेलीकॉप्टर अपने वाला स्कॉप तो रहने थोड़ी क्या मतलब है सही नहीं कोई कोई अगर पकास है ना चला जाएगा हैं ये कोई बात नहीं ये तो वैसे ही है ठीक है हाँ आप बात नहीं कर रहे हो Goyal, saya lihat ya. Goyal, bukan betul. Lepas tak, lepas tak kau ni. Kira jangan pergi. Anjala, selesai. Anjala, mana selesai?